orang yang tak pernah cakap betul ni di kalangan orang Islam, kita kata orang ini apabila dia bercakap dia bohong, apabila dia janji dia mungkir janji, apabila dia diberi amanah dia abaikan amanah. Orang yang semacam ini mengikut agama Islam adalah petanda dianya seorang munafik. Bukanlah apa tu guru. Panggil tu guru tak payahlah. Orang yang bohong macam ni, kita tak boleh panggil tu guru. Sekarang yang jadi masalah ialah ramai orang Islam yang suka ikut ketua lebih daripada ajaran Islam. Sebab itu kita lihat bagaimana orang Islam berperang sesama orang Islam. Kerana orang semacam Haji Hadi inilah. Maka hari ini kita lihat di Timur Tengah, orang Islam sembelih orang Islam. Kerana dikatakan, oh orang itu kafir, orang ini tak cukup Islam, boleh sembelih.